Kau dengar macam, eh kau berlakon tapi tak terfikir pula menyanyi. Sekejap, aku nak switch sikit dengan kau lah. Alah sweetnya. Ya ampun. Alah sweetnya. Oi! Kalau okay. Sambut kan lain macam ni. Jangan. Okay, ya biasanya kita Sean berlakon, mengacara. Ya, betul. Tapi bagi Sean, I think it's time to try something new, you know. Alright. Walaupun kita budak baru dalam industri menyanyi, nak perform, I think it's the effort that counts. Right, and it's the thought that counts. Yes. Nice. Lepas suka lagu dia memang rancak eh. Tapi adakah lagu itu Sean akan perform di GMWA 2023? Kita tak tahu. Itu tak tahu lah, depends. Oh, depends. Mana? Mana bos? Itu kan tanya bos lah. Tanya Milia agak lah. Tadi tak ada bincang ke lagu ni akan perform nanti? Tak ada? Rahsia. Kalau Amelia dah macam tu nampaknya macam ada. At least kita simpan lah rahsia. Kita tak terbocor gambar tiba-tiba keluar. Gurau. Kena gini. Itu trauma 2024 tu. Itu trauma. Awal aku dah trauma eh. Tapi saya punya trauma 1st of Jan. Sebenarnya Sean nak menari. Sebenarnya Sean nak menari tadi. Tapi masalah dia 1st of January Sean main bola. Sean injek kaki lutut Sean. So memang tak boleh menari. Berjalan boleh lah. Korang nampak macam eh dia tak ada apa-apa pun. Tapi dalam tu dalam hati sebenarnya. Serius lah? Dia pun duduk 1 Januari tu. Ya betul. Tu yang nampak kerusi ni macam menarik juga kerusi ni. Duduk boleh, duduk. Okay, thank you so much Sean. Terima kasih.